Okey, ini kita ada kawan kita hari ni. Sangat pelik. Ha, tu. Apa dia? Ha, okey, okey. Dia beli Maggi. Beli Maggi. Tok sayur ah. Tok sayur kat eh. Tok sayur, sayur ni pun boleh. Ah, okey. Cantik ke? Ah, saya terus eh. Okey, cantik. Tak boleh terima dia jom makan. Tak boleh terima dia jom makan.